أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to our podcast series called Tazkiyatun Nafs, inshallah. So today we're going to be talking about istiqamah. The topic is istiqamah. Okay, so let's begin. Bismillah. Of course, kalau kita nak tengok siapakah tokoh istiqamah dalam hidup kita, kita kena tengok Rasulullah SAW lah kan. Jadi Rasulullah SAW masa ketika hidupnya, Jabir radhiyallahu anhu cakap, sesungguhnya Rasulullah SAW tidak akan tidur sehingga baginda membaca surah As-Sajdah and Al-Mulk. Jadi ini satu indikator dari Rasulullah SAW sangat istiqamah, dan sebelum tidur dia mesti baca dua surah ni. Jadi Ustaz Syari dalam kuliahnya cakap, don't settle with only what sunnah Rasulullah SAW had done in his life, tapi kita kena juga tahu kenapa Rasulullah SAW tak tidur unless dia baca Al-Mulk, kan? Kenapa tak tidur sebelum dia habis baca surah Sajadah? Kenapa satu hari dia tak tinggalkan istighfar? Kenapa? Jadi kalau kita tengok dalam surah Al-Fusilat ayat 30, dalam ayat ni, ayatnya panjang lah tapi agak pendekkan je. Orang-orang yang berkata Rabbunallahu tsummas taqamu, maksudnya orang-orang yang berkata Tuhan kami ada Allah, ialah Allah, dan sungguhnya kami adalah orang-orang yang istiqamah. Ayat tu panjang, boleh tengok tafsir. Dalam tafsirnya, orang-orang yang berkata macam ni, Allah akan hantarkan ribuan malaikat, dan malaikat tu akan menghilangkan ketakutan, menghilangkan kesedihan dalam hati-hati orang ni, dan akan bagikan keyakinan dalam hati dia akan beroleh syurga. Itu janji Allah dalam surah Al-Fusilat ayat 30. Dan dari Ustaz Syari share, ikut tafsir, ada juga hadiah di dunia. Ada hadiah di dunia untuk orang-orang yang istiqamah ni. Nombor satu, Allah akan hadirkan fiqh dalam hati dia. Fiqh ni maksudnya dia sentiasa bersangka baik dengan Allah. Jadi benda baik, of course lah bersangka baik. Jadi benda buruk pun dia tak adalah komplain Allah, kenapa macam ni, kenapa saya minta macam ni tapi Allah bagi macam ni. Dia sentiasa bersangka baik dengan Allah. Dia tahu Allah bagi hanya benda yang baik-baik sahaja. Itu nombor satu. Jadi hatinya sangat tenang. Nombor dua, dia juga akan dijauhi was-was syaitan, dijauhi daripada korin dia sendiri. Kita ada korin kan, korin ni sentiasa membisik-bisikkan dalam telinga kita, dalam hati kita, was-was, sentiasa nak suruh kita tengok benda buruk je, bersangka buruk je dengan Allah, things like that. Dan yang ketiga, la tahzan, tak ada kesedihan, tak ada ketakutan dalam hati orang-orang yang istiqamah. Best kan kalau jadi orang macam ni. Dia tenang je, apa-apa jadi pun dia relax je. Dia tak pernah sedih, dia pernah takut. Syaitan pun jauh daripada dia, tak nak duduk dekat. Dia sentiasa bersangka baik, tenang. So dia hadiah untuk orang-orang yang istiqamah di dunia, belum lagi di syurga. Jadi nak tak jadi istiqamah? Nak lah kan, siapa tak nak? Sedap gila dapat hadiah macam ni. Di dunia pun best, akhirat lagilah best, insyaAllah. Jadi the question is, apakah istiqamah tu? Istiqamah ni konsistensi lah, kan Kak? Dulu pun akak ingat istiqamah tu konsistensi. So the question is istiqamah the same as consistency? The answer, if you're istiqamah, you are consistent. But if you're consistent, not necessarily you istiqamah. Maksudnya apa?
Okey, kalau tengok dalam Venn diagram ni, yang warna oranye ni konsisten. Yang belah sana tu ada tulis increase in iman. And istiqamah is tengah-tengah. Maksudnya, apa-apa yang kita buat secara konsisten tapi tak ada increase in iman, that is not istiqamah yet. Itu baru konsisten. So, kalau tengok dalam graf ni, akak draw ni, ini iman, this is iman, and this is consistency. Maknanya sentiasa buat lah, tak miss lah. Everyday baca al-Mulk ke, everyday istighfar 100 kali ke, apa-apa lah yang kita buat. Buat tak? Oh, buat. Tapi ada increase in iman tak? Tak tahulah kak. Kalau tak ada, dan itu kita panggil konsistensi sahaja. Tapi kalau ada rasa increase dalam iman kita, ketakwaan kita, macam gini, makin banyak kita buat, selalu kita buat, makin tinggi iman kita, itu baru dikira istiqamah. Sebab apa? Sebab dalam Quran pun Allah cakap, hidup ini adalah ujian untuk tengok siapa di antara kita yang ahsanu amala. Kan? Dalam surah Al-Mulk. Ya Allah ciptakan hidup, Allah ciptakan mati untuk tengok siapa yang ahsanu amala. Ahsanu maksudnya lebih baik, quality. Allah tak kata aktsaru. Aktsaru maksudnya lebih banyak, quantity. So Allah tak nak tengok quantity sahaja, Allah nak tengok quality juga. So ahsanu, yang lebih baik. Okey, contohlah ya, contoh. Kita baca Al-Fatihah kan dalam solat kan. Memang tak miss kan, sebab rukun, kalau tak solat tak sah. Jadi kita baca hari-hari. So that is an act of worship. So akak buat flow ni, dia tanya, cuba kita tanya, konsisten tak kita baca Fatihah? Oh yes, konsisten, memang kena baca lah. Tapi tanya balik diri sendiri, does it increase my iman? Does it increase your khusyuk in your solat? Tak berapa lah kak, sebab maksud Fatihah pun saya tak berapa nak faham, tak apa nak hafal. Kalau maksud Fatihah pun kita tak faham, macam mana kita nak khusyuk, macam mana kita nak connect dengan Allah, dengan apa yang kita minta kan dalam Al-Fatihah. So kalau tak ada increase in iman, increase in taqwa, increase in khusyuk, then no, that is not istigharah yet. So kita kena usahalah, belajarlah makna Fatihah, at least faham apa yang kita minta dengan Allah 17 kali sehari. Jadi lepas kita usaha tu, kita tengok, betul lah kak, saya faham dah sekarang apa maksud iyyaka na'bud, apa maksud ihdinas siratal mustaqim, apa yang Allah maksud. Masuk kelas tadabbur, fahamkan apa maksud orang-orang yang sesat, orang-orang yang Allah murka. Aku ni masuk ke dalam golongan-golongan tu, iya ke tidak? Jadi bila kita baca Fatihah tu, dia akan sentiasa mengingatkan kita balik apa yang benda yang kita minta dengan Allah, apa benda yang kita takut, apa benda yang kita nak, apa benda yang kita tak nak, right? Jadi does it increase? Yes, then yes, you are considered as istiqamah in your solat. Quality of solat tu ada. Jadi istiqamah juga daripada segi bahasanya, asas, the root word istiqamah ialah qawamah. Maksud tegak berdiri, tak boleh ditumbangkan, angin datang macam mana pun dia tetap teguh, ya. So dalam konteks kita, istiqamah maksudnya orang yang taat perintah Allah, orang yang turut suruhan Allah, dan juga tinggalkan larangan dia. Contoh Ustaz Syahri bagi sekarang ni, zaman kita sekarang ni, kalau ada berita apa-apa yang viral ke, semua mesti nak komen kan. Jadi bila kita baru nak time, nak komen, nak bagi juga ni, aku ada pandangan juga ni, aku nak beritahu orang juga ni, kita menahan diri daripada komen. Kita menahan diri sebab kita teringat surah Al-Hujurat. Allah kata jangan caci maki, jangan rendahkan orang lain. Kita pun jadi, astaghfirullahaladzim, tak jadi nak komen. Itu maksudnya istiqamah betul tu. Sebab dia meninggalkan larangan, dia teringat Allah, dia terus tak buat. Ataupun macam sekarang ni lah, Ustaz pun bagi contoh TikTok, ramai semua orang nak buat konten, just semata-mata untuk likes, just semata-mata untuk views.
sampai buat benda-benda bodoh yang memalukan diri sendiri, mengaibkan diri sendiri. Jadi bila kita nak buat jugalah, trending lah. Trending lah orang tu melentik-lentik joget. Saya pun nak ikutlah. Jom anak-anak kita pun buatlah trending ni. Benda tu ada manfaat ke, tak ada manfaat ke, buka aib ke, tak buka aib ke, kita tak kisah. Sedangkan dalam Quran ada banyak yang Allah kata jangan buat macam tu, jangan aibkan diri sendiri, jangan buat benda tak faedah. Jadi bila kita ingat tu, jadi kita terus istighfar, kita tak jadi nak buat. Jadi istiqamah dalam menurut perintah Allah dan tinggalkan larangan Allah. Itulah dia the true istiqamah, ya. Okay, let's go down. Dalam Quran pula, kita tengok dalam Quran. Dalam Quran, Allah, sebelum kita tengok dalam Quran, ada hadis yang menceritakan telah membuatku beruban. Rasulullah SAW kata. Surah-surah, ada banyak surah yang buat Rasulullah SAW beruban. Maknanya risau, stres sampai putih rambut baginda. Antaranya surah Hud, Al-Waqi'ah, and Al-Mursalat. Dan ada beberapa surah yang lain. Tapi yang paling terkesan pada Rasulullah SAW, Ibnu Abbas dalam kitab tafsir Al-Qurtubi cakap, tidak diturunkan kepada Rasulullah SAW di dalam Quran sebuah ayat yang lebih memberatkan dan menyulitkan baginda. Rasulullah dengar je rasa seram, takut, risau daripada ayat ni. Ayat apa? Surah Hud ayat 112. Boleh buka Quran tengok. Tapi the key word yang membuatkan baginda sangat seram sampai berubah-ubah ialah ayat fastaqim kama umirta. Tetaplah kamu, istiqamahlah kamu pada jalan yang benar sebagaimana telah diperintahkan kepada kamu. Sebab Rasulullah tahu sallallahu alaihi wasallam that fastaqim ni, istiqamah ni, suruhan untuk istiqamah ni bukanlah senang. Sebab tiap-tiap hari kita tahu kan, setan tak pernah tidur, tak pernah putus asa. Dia akan sentiasa goda kita supaya kita tergelincir. Jadi nak berdiri tegak, teguh tu sangat payah. Tapi Ustaz Syahri Alhamdulillah share ada 5 tips, 5 daripada surah Al-Mulk yang Rasulullah tak tinggal baca every night. Sebab dalam tu ada 5 tips untuk kita kekal istiqamah. Ayat yang pertama, ibrah isu semasa. Ni ayat pertama surah Al-Mulk. Allah, daripada ayat pertama tu kita tahu Allah dah beritahu kita, Allah claim siap-siap. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Allah lah yang mengatur setiap sesuatu. What does that mean, setiap sesuatu? Semualah, semua, setiap saat, setiap mikro saat pun, kalau kita cakap pasal manusia, sekali jatuh, bangun, mulia, hina, orang tu mendaki, orang ni berlari, orang ni terjatuh, terjelepuk, orang ni ditimpa musibah, orang ni diberi nikmat, orang ni diduga dengan sakit, orang ni diduga dengan sihat, diduga dengan anak-anak berjaya, diduga dengan anak-anak buat hal. Semua tu siapa yang atur? Bukan coincidence. Nothing is a coincidence. Semuanya Allah yang atur sebab Allah Al-Malik. Dia bukan setakat mencipta, tapi dia juga mengatur. Okay? So, nothing, even the fall of a leaf, daun gugur satu pun Allah tahu. Apatah lagi benda-benda yang besar jadi dalam hidup kita, right? So, jangan kita bersangka buruk dengan Allah, kata Allah tu terlupa ke, Allah tu tersilap ke, Allah tu tak tahu ke aku tengah merana ni. Tak. Memang Allah sengaja letak. Kan? Allah, it is inside His great master plan for us. Jadi bila apa-apa terjadi pada kita atau terjadi pada orang lain, kita kena ambil teladan. Kita tanya kenapa. Kalau orang tu dihinakan, kenapa orang tu dihinakan? Apa je agaknya yang Allah, dia dah buat, yang Allah nak, Allah nak
nak tampar dia, Allah nak sedarkan dia balik. Ataupun orang tu dia muliakan. Contohnya macam baru ni akak dapat rezeki join Ustaz Fazrul Ismail dalam live program Quran Hour dia dekat Masjid UIA kan. And alhamdulillah dapat rezeki jumpa dengan Ustaz, interview dia sikit, dan I told him, Ustaz, saya nangis Ustaz, saya terharu sangat-sangat because I followed him from his beginning. I cakap kat dia, I'm so impressed sebab Tuan Fazrul ni dia bukan ustaz. Dia bukan mengaji pondok. Dia bukan ada kelas tafsir apa-apa yang formal. Dia seorang engineer. Dia belajar dekat US. Belajar engineering. Jadi bila lately lah kebelakangan ni barulah dia banyak fokus dengan Al-Quran. Dan pada akak jelas niat dia untuk jadi manusia yang terbaik macam Rasulullah SAW kata, yakni menjadi manusia yang belajar Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Jadi akak cakap dengan Ustaz, saya kagum dengan perjalanan Ustaz. Saya tengok macam mana Allah memuliakan Ustaz. Sebab hari ni 5,000 orang datang masjid ni, yang datang live, belum campur yang online all over the world. Malah VVIP datang, Permaisuri Agong datang, duduk bertalaki nak belajar dengan Ustaz. Subhanallah. Sedangkan Ustaz engineer je, kan? Bukan ahli pun, tapi orang yang memuliakan ayat-ayat Allah, Allah pasti akan muliakan dia. Jadi bila kita tengok orang macam ni, orang yang Allah muliakan di dunia, kita pun ambil ibrah lah. Inspirasi jugalah. Kita pun nak jadi macam dia juga kalau boleh kan. Allah muliakan dunia dan akhirat. Okey, itu ayat yang pertama. Ayat yang kedua, ingat mati. Ayat kedua dalam surah Al-Mulk, kita kena ingat mati. Mati tu datang tiba-tiba. So the question that we need to ask ourselves is that if I die tomorrow, or if I die sekejap lagi, what is my legacy that I leave behind? What kind of things that I left behind? Yang saya tinggalkan kat belakang ni. Pasangan yang macam mana? Anak-anak yang macam mana? All this will benefit my akhirat. Boleh jadi currency yang laku in my kubur, alam kubur. Yes or no? Jadi kalau orang yang selalu ingat mati kan, dia akan sentiasa berusaha nak jadi yang terbaik, nak yang buat yang terbaik sentiasalah. Tak payah tunggu besok, tak tangguh-tangguh dah. Hari ni hari terakhir aku, dan aku akan jadi terbaik, mak terbaik, isteri terbaik, ayah terbaik, suami terbaik, anak terbaik, dan semuanya lah kan. Jadi itu a very great motivasi untuk jadi istiqamah. Okay, ayat yang ketiga ialah istighfar. Jangan tinggal istighfar ya. Sebab Rasulullah sendiri pun, Rasulullah SAW sendiri pun sehari at least 70 kali. Apatah lagi kita. Tapi istighfar mesti, it's not just lip service ya. Maksudnya janganlah, hari ni aku dah istighfar 100 kali. Itu baru konsisten, belum istiqamah. Nak istiqamah dalam istighfar, I like suggestion Ustaz Syahari, sangat-sangat best. Iaitu bila kita lepas solat, kita istighfar. Katalah kita solat asar, kita ingat balik dosa, tak payah jauh-jauh, kita ingat balik dosa yang kita dah buat antara Zuhur tadi dengan asar sekarang. Ada ke dosa kat Sheila? Surely adanya. Katalah, ya Allah, tadi antara Zuhur dengan asar, aku ada termengumpat seseorang, termengata seseorang, terpandang rendah kepada seseorang, terkeji seseorang, walaupun dalam hati. Solat asar ni pun tadi lambat, dengar azan dah, tapi masa tu malas tu rasa nak bangun, kata kejap lagi lah, lambat lagi habis asar, solat ujung-ujung, minta maaf. So bila istighfar tu spesifikkan apa dosa yang kita dah buat. Jadi kita punya istighfar tu istighfar yang ada kualiti, yang ada makna, and it's not just lip service. Yang keempat pula, insightful. Dalam Al-Mulk juga Allah suruh kita ulang-ulang tengok semua makhluk ciptaan Allah. Allah suruh tengok burung, Allah suruh tengok langit. It's like ingat balik ciptaan Allah, investigate balik ciptaan Allah, dan tengok and
It's like Allah is trying to say, do you get the point of this creation? Dan kita kaji semua fenomena alam, semua kajian Allah, semua kejadian Allah, kita kaji, and then lepas tu apa ilmu yang kita dapat tu, kita kena faham and kaitkan dengan kehidupan kita. Sama ada kita ambil manfaat ke, ataupun kita ambil ibrah ke daripada apa-apa kejadian alam. Sebab Allah dah cakap, nothing that He created is in vain. Semuanya tak sia-sia. Mesti ada sebab, mesti ada purpose. Dan purpose-nya ialah untuk kita belajar dan kaji. Okay? Dan last kali ialah isti'azah. Ayat nombor 5 Al-Mulk. Pesan jangan tinggal doa. Doa, especially doa pelindung daripada syaitan. Macam akak cakap tadi, syaitan dia tak pernah rehat, tak pernah putus asa untuk sesatkan kita. Dan kita tahu syaitan sangat benci dengan orang-orang yang istiqamah. Yang buat benda consistently dan selalu benda tu mengincrease, menambahkan iman dia. Ustaz bagi tips lagi, jangan tinggalkan doa dalam surah Ali Imran ayat 8, iaitu doa, rasanya doa apa? Tetapkan hati. Jadi jom kita sama-sama hafal doa tu dan amalkan setiap lepas solat, lepas kita beristighfar, betul-betul dengan Allah, ingat balik apa dosa kita, supaya istighfar kita tu bukan hanya konsisten tapi juga istiqamah, sebab dia mengincreasekan level iman kita kan, insya-Allah. Jadi inilah nota akak daripada kuliah Ustaz Syahari 2 hari lepas dekat Facebook Empower Quran Global. Dan semoga kita istiqamah untuk istiqamah. Okey, insya-Allah. Jumpa lagi. Assalamualaikum.